Ladies, to the ladies and gentlemen dekat luar sama, bersama Wan lagi dalam video kali ini YouTube channel City Motorsport. So kita nak review sebuah jentera Range Rover. So ni ada Range Rover Sport tahun 2015-2018. So customer ni dah hantar ke City Motorsport untuk kita buat modifikasi ataupun modification ataupun transformation Decepticon, Megatron dan Transformer. Semua sekali ada. So apa yang kita dah buat, kita dah convert daripada tahun 2015-2016, kita convert kepada SVR facelift tahun 2018-2019 punya body kit. So ni lah hasil dia. So apa yang kita dah convert, first adalah standard lah, Front bumper SVR facelift body kit. Lepas tu front projector headlamp. So ni adalah headlamp baru facelift punya headlamp untuk semua owner-owner Range Rover. Ramai yang akan semua tukar sebab dia punya lampu dia sangat menarik. So bila one on, korang tengok lampu dia, dia punya daylight dia memang sangat cun lah. Korang tengok, memang stylo dia punya daylight dia. So tengok, memang menarik. So ni lah sebab owner-owner semua kita convert. Lepas tu Front hood bonnet carbon fiber SVR guys. SVR untuk cat, kita akan cat ni SVR punya pattern. So tengah-tengah carbon fiber, memang sangat handsome lah. Kena dengan SVR punya style, iaitu front hood bonnet carbon fiber. After that, side fender. So this is side fender, facelift side fender pun kita dah convert, kiri kanan lah sebelah kini. After that side skirt, side skirt pun kita dah convert. Full set kita dah buat full conversion to SVR facelift. So kita pergi bahagian belakang kan? Dekat bahagian belakang kita dah convert rear bumper, bermaksud bumper belakang lah. So ni adalah rear bumper SVR facelift with rear diffuser pun kami dah convert. So ni dia logo SVR, maksud baik. Main point je kat sini yang buat ramai customer convert, lampu lah, lampu belakang. So ni SVR facelift rear tail lamp, lampu belakang. Korang tengok, so ni dia punya daylight ya. Sekarang kadang panas ya, tak apa nampak sangat. So bila one on, dia keluar daylight warna merah. Ini lah yang sampai buat semua owner-owner tertarik untuk convert Range Rover lama kepada Range Rover baru. So jom kita buat review lampu depan dan lampu belakang, nak tengok sama ke tak macam original. Jom jom guys, Wan nak tunjukkan lampu depan sama ke tak macam original. So korang tengok, cerita kebanyakan kedai kereta, awak tak mention kedai mana-mana. So untuk bonnet carbon fiber ni, dia ada dua jenis untuk Range Rover Comfort facelift. Satu adalah front hood bonnet carbon fiber biasa, dan satu lagi adalah dry carbon. So dekat City Motorsport, kita jual front hood bonnet SVR dry carbon. Dry carbon bermaksud carbon fiber kering lah, carbon fiber kering. So ketahanan dia lagi power daripada carbon fiber biasa. So korang tengok, buat tekan-tekan pun tak ada masalah, sangat-sangat keras dan solid. Tu tengok, buat tekan-tekan pun sangat-sangat keras dan sangat-sangat solid sangat-sangat solid. Kadang-kadang bila kita mention, kadang-kadang ada customer yang pasang, ada komplain kat Wan, saya pasang apa benda ni, bonnet dia tak solid lah, tak keras. So tu Wan explain yang Wan punya bonnet adalah dry carbon dan sangat-sangat keras, paling high quality untuk Range Rover untuk convert dekat kereta korang. So thank you guys for watching this video. So jangan lupa untuk follow kita punya Facebook page, Instagram City Motorsport Scar Premier Accessory, our YouTube channel City Motorsport. So jangan lupa juga untuk follow Wan punya IG, Wan punya Instagram, personal account Sharul_Izwan. So boleh follow juga Izwan Channel TV YouTube untuk mendapatkan video-video yang menarik dan kereta-kereta conversion yang terbaik untuk kereta kegemaran korang. So stay tuned with us, City Motorsport, Bandar Sunway. Ciao.